Oke, boleh dengar suara cikgu ya? Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Tadi hari Syazik ada kata nak makan lah. Tak apalah, makan lah kalau baru nak makan kan. Siapa yang belum sempat sarapan, boleh nak sambil makan. Tapi jangan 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 kusyuk ke makan je lah. Maksudnya dua-dua lah. Tengok makan ke makan. Apa yang cikgu ajar ni pun boleh boleh tengok jugalah. Okay, so hari ni kita sambung. We will continue subtopic 8.2 which is addition and subtraction of vectors. Sebelum ni kita dah tengok 8.1. Apa itu asas kepada vektor lah. Okay, so kita dah tahu vektor akan ada direction and magnitude. So magnitude tu kalau kita nak faham secara grafikal dia, mungkin dari sudut dia punya kepanjangan tu kan, dia punya length. So macam contoh kat sini kita tengok kita ada vektor 4a and 5a. So kalau kita tengok unit dia berbeza. This is 4 unit and then this one 5 unit. So dekat situ ada beza. Itu yang dimaksudkan dengan magnitude. Kita ada perbezaan nilai magnitude dia untuk setiap vektor tu. Okay, so how to perform addition and subtraction of vector. Okay, so hasil tambah atau hasil tolak sesuatu vektor ni kita panggil dia sebagai resultant vector. Result kepada vektor lah kan, kita dah tambah atau tolak dua vektor tu mestilah ada result kan. Okay, so sebab condition yang pertama adalah kita nak tengok addition of two parallel vector. Okay, so kalau kita tengok dua ni adalah parallel vector. Kenapa dia parallel vector? Direction vector ni sama. Selain tu kita tengok dia punya magnitude kan. So kita akan nampak lah kat sini. Dia dua-dua menggunakan A kan. Dua-dua ni A. So kita confirm lah ni adalah parallel vector. Okay, so kalau kita nak tambah, benda ni sama je tambah macam kita tambah nilai biasa. Ataupun kita tambah algebra biasa kan. And then jadinya 4A plus 5A of course lah akan jadi 9A. Okay, cumanya disebabkan ni adalah parallel vector, secara grafikalnya kita kena faham. So ni 4 unit, 4 unit, yang ni 5. So bila kita tambah, so dia punya length akan jadi 9 lah, 9 unit. Okay, itu jadi macam ni lah secara grafikal dia. Okay, so kalau kita nak tengok dari sudut nilai magnitude pula. Magnitude kan kalau kita nak cari, kita kena guna modulus. Kalau kita ada vektor A, ini vektor, magnitude dia ada modulus. Okay, so magnitude untuk parallel vector ni tambah sahaja. So kalaulah apa-apa yang awak dapat nilai 4A, apa magnitude 4A tambah dengan magnitude 5A, tambah sahaja nilai dia dapatlah 9A. Okay, so dalam kes ni kalau kita kira magnitude based on unit, kita dapat 4 tambah 5 je lah. 4 tambah 5 dapat 9. Ini kalau kita tengok lah, kita dah nampak dekat sini ni 4 unit, ni 5 unit. So actually kalau kita tambahkan just 4 tambah 5 sama dengan 9. Nah, itu sahaja. Okay, and then condition yang kedua, kita nak tengok subtraction of two parallel vector. So yang ni pun lebih kurang sahaja macam addition. So cuma kita cuma tolak. So kalau kita ada, so kita perasan lah ni memang parallel lah. Okay, so 7B minus 4B. So actually kita akan dapat 3B je lah kalau kita kira kan. Tapi kalau kita nak faham dari sudut grafikal dia, yang ni sebab dia ada kecondongan. So kita boleh nampak lah 7B ni agak panjang.
Bila tolak 4, so vektor 3B ni akan lebih lebih pendek lah kan. Okay, so magnitude dia pun sama macam tadi. Awak just tolakkan dia. Okay, untuk kes kedua adalah apabila kita nak tengok addition and subtraction of non-parallel vector. Yang tadi parallel, sekarang ni kalau kita ada dua vektor yang tak selari. Okay, first kita boleh guna law, triangle law. So kita tengok ya. Let's say kita ada dua parallel, two non-parallel vector AB and BC. So dua ni memang kita nampak lah tak selari, tak parallel kan. So vector AB kita denote dia as A. And then vector BC kita denote dia by B. Okay. So the addition of these two vector akan menghasilkan resultant force yang macam ni. Okay, AB plus BC, okay, dia akan dapat AC. So kalau kita faham ni macam konsep displacement. Daripada ni contoh Ali dekat sini dia nak pergi C, dia boleh pergi B kemudian pergi C. Tapi ni jalan jauh. Okay, kalau jalan dekat, kita pergi lalu sini je lah. So ini yang dipanggil sebagai resultant vector. So bila tambah, tambah je lah. A tambah B. Disebabkan vector ni lain kan dua-dua. Macam ni yang atas ni dua-dua B. So boleh tambah lah. Sekarang ni A tambah B. So resultant dia A tambah B je lah. Okay, so ini kita panggil triangle law lah. Okay. Triangle law sebab bentuk dia adalah triangle. So kena ingat macam tu je. Kalau awak nak tambah, anak panah ni penting tau. Nampak tak anak panah ni? Ini jalan asal dia. Dia selari macam ni. So resultant akan bermula dekat kat mana dia bermula dan kat mana dia berakhir. Itu adalah resultant vector. Okay, so triangle law ni pun boleh digunakan untuk subtraction of two non-parallel vector. So kalau ada vector macam ni, AB, kemudian yang B ni arah dia berlawanan. Actually kita boleh tulis vector B ni positif. Kalau kita tulis positif, arah dia akan jadi macam ni lah. So vector ni actually vector positif B, tapi arah berlawanan dia akan jadi negatif B lah. So dia resultant force dia adalah kita nak daripada point ni, kita nak pergi point ni, tapi kita pergi lalu jalan jauh atau lalu jalan dekat. Jalan dekat ni adalah resultant vector kita. Yang penting kita kena ikut je anak panah dia. So anak panah dia macam ni, so awak just tambah je lah. A plus negatif B. So actually A minus B je lah dia punya resultant vector. Okay, so ni triangle law. Kalau nak lagi faham lah kan. Macam dulu awak duduk dalam maktab, cikgu kalau biasa cikgu akan bagi contoh ni sama je. Kalau duduk dalam maktab, contohnya daripada kelas kan nak pergi tandas, budak lelaki contoh, daripada kelas nak pergi tandas. Okay, awak duduk tingkat 3 kan, nak pergi tandas tu awak duduk wing kiri kan. Sepatutnya kalau pelajar lelaki dia jalan straight je, dia boleh lalu straight tu saja. Tapi dia dah keluar, dia saja-saja nak jalan jauh. Dia pusing lalu depan bilik guru, lalu depan kelas-kelas yang sebelah sana tu, barulah dia pergi tandas kan. So itu adalah konsep yang hampir sama dengan vektor lah. Awak boleh pergi lalu jalan jauh atau awak nak lalu jalan dekat. So jalan dekat tu adalah actually dia punya resultant vector. So jalan jauh tu berapa banyak vektor yang berlainan yang awak dah lalu. Okay, so kita tengok pula seterusnya kita akan ada parallelogram law. So parallelogram ni awak nampak lah kan, maksudnya kita akan ada dua parallel.
Actually, dua paralel kat sini. Paralel yang, okay. Yang ni yang pertama. Kemudian yang ni yang kedua. Tu parallelogram. Okay, so two vectors. A, B initiate from the same point can be represented by two sides of a parallelogram. Okay, kita bermula dekat A. Dua-dua ni bermula dekat A. So actually kita boleh construct parallel vector kepada vector B dan vector A untuk create parallelogram. Okay, so actually resultant vector dia, kalau dia bermula tempat yang sama, ini vektor untuk A, ini vektor untuk B. Ha, dia tambah je sebenarnya. Kenapa macam tu? Sebab atas ni pun sebenarnya vektor B. Sebab dia parallel. Walaupun yang asal, contohlah yang dot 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 tadi tu awak tak nampak pun sebenarnya. Jadinya, kita nak cari resultant vector untuk AC. So actually kita start dekat A. So kita lalu sini vector A tambah dengan vector BC. So vector BC adalah parallel kepada vector AD. That's why dia A tambah B sahaja. So kalau dia bermula tempat yang sama, arah dia sama, actually awak tambah je vector ni dan vector ni. Kalau contoh awak tak nampak, lukislah result apa parallelogram ni kan. So bolehlah nampak dia punya resultant vector. Okay, dan yang terakhir kita ada polygon law. So tak kisahlah bentuk polygon apa pun. Macam tadilah cikgu bagi contoh. Pelajar nak pergi tandas, dia boleh lalu straight atau dia boleh pusing jauh. Okay. So dekat sini kita ada AE. Okay, kalau AE boleh directly macam ni je. Dia punya vektor. Kalau contoh cikgu tanya, apa vektor AE? So awak boleh tengok, ini je vektor AE. Awak boleh just baca AE. Tapi kalau ikut polygon law, awak boleh daripada A nak pergi E, awak boleh pergi ikut laluan yang ni pula, laluan jauh. So hasil tambah dia adalah A tambah B tambah C tambah D. Itu vektor. Awak boleh ikut jalan dekat, boleh ikut jalan jauh. Kalau jalan dekat tak ada nilai, tak tahu nilai, cari jalan lain. Itu vektor. Okay. So tak banyak pun. Benda ni sebenarnya macam mana pun yang penting awak faham vektor ni macam macam jalan tadi. Tak kisahlah bentuk dia macam mana pun. Ini ada polygon, ada parallelogram, ada triangle kan. So basically benda ni rotate-rotate, dia cuma nak cakap kat mana starting point dia dan kat mana dia berakhir. Sama ada awak nak ikut jalan yang dekat atau jalan yang jauh. Itu secara orang kata tips lah, bukannya konsep sebenar. Itu tips, jalan dekat dan jalan jauh. Kalau konsep sebenar, vektor mengenai hasil tambah vektor atau hasil tolak vektor menghasilkan resultant vektor. Itu yang sebenarnya. Okay. So kita tengok example 9. Okay. Padam dulu yang ni balik. Okay, the diagram on the right shows a parallelogram PQRS. Express PQ in term of PS and SQ. Okay. So, kita nak tengok vektor PQ. Ni cikgu kata jalan yang dekat. Daripada P nak pergi Q, PQ lah. So, kita nombor satu dulu. So, dia kata express in term of PS and SQ. Dan SQ. So daripada P nak pergi Q, ini jalan yang dekat, tapi awak boleh guna jalan yang jauh. So kita boleh lalu PS kemudian SQ. So dekat sini PQ adalah hasil tambah vektor PS plus vektor SQ. Okay, dari sudut huruf ni pula,
mesti yang ni sama. Dan tempat dia berakhir pun sama. S dekat sini pula, dia punya tempat pertemuan lah. So, susunannya mesti betul. PQ adalah PS plus SQ. Ini start dia P, berakhir dekat Q. S ni macam jadi dia punya perantaraan. Dia punya singgah point dia lah. Okay, so tu nombor satu. Okay, and then soalan dua. PR in term of PQ and PS. Okay, kita tengok pula PR. Kita nak tengok PR. So, PR kita boleh guna jalan yang ni. PS. So, PS plus dengan SR. Plus SR. Okay, tapi PR kan? PQ, PS. PQ. Okay. Kita guna jalan lain lah pula. Okay, ini satu jalan lah. Ataupun kita ada jalan lain. Cikgu guna kalau lainnya. Nak, daripada P nak pergi R, ada juga jalan lain iaitu PQ plus dengan QR pun boleh. PQ plus dengan QR. Okay, tapi dalam soalan, dia nak in term of PQ and PS. Ha, kalau tengok sini, ni ada PS. Tapi tak ada PQ. Yang ni ada PQ tapi tak ada PS. Ha, cuma kena faham, vektor QR sama je dengan vektor PS. Sebab dia parallel. Vektor PS sama je dengan vektor QR. So, dekat sini, kita dapat tambah dengan vektor PS. Ha, sebab vektor QR sama je dengan vektor PS. So, dapatlah PR in term of PS. Okay, kemudian yang nombor tiga. Okay, kita nak cari QR in term of PR and PQ. So, yang kita nak cari adalah QR. Okay, dia nak in term of PR dengan PQ. So, kita akan guna laluan ni. Tengok huruf-huruf yang terlibat. Okay, jadinya dia mesti start dengan Q, Q plus R plus dengan RP. Cumanya, tengok ni. Ini PR. So, bila PR, awak kena terbalikkan. QR QR pula. Sorry. Tengok saya tulis. QR adalah QP plus dengan PR. Ha, baru betul. Okey, tapi QP ni terbalikkan jadi negatif PQ plus PR. Ha, ikutlah dia punya apa arahan jenak kan. Sebab jenak in term of PR and PQ. Okay, ni dah PR, cantik. Tapi ini QP. So, QP ni boleh terbalikkan jadi PQ tapi kena negatif. Ha, sebab apa? Sebab ni negatif vektor kan. Kalau arah yang sebenar dia nak PQ, arah sebenar nak PQ tapi yang kita ada QP, so kita kena negatifkan dia. Okey, untuk yang B pula. Contoh dia dah bagi nilai. Dia dah bagi nilai PQ adalah 2A plus B. So, tulislah ni 2A plus B. Kemudian dia dah beri PS adalah 2B minus A. Okay, soalannya dia nak cari PR in term of A and B. Ha, kita dah tak guna yang huruf besar dah, capital letter. Kita nak guna yang
vector yang direpresent by small letter A and B. Untuk soalan ni kita boleh sambung kepada yang ni. So PR adalah PQ plus PS. So PQ je dah beri 2A plus B. PS pun je dah bagi 2B minus A. So awak just kira. Okay, yang ni directly lah sebenarnya. 2A tolak A awak akan dapat A. B plus 2B akan dapat 3B. Okay, so selesai. Ni soalan B. Okay, so sampai sini boleh faham tak vektor ni apa? Yang cikgu cakap ikut jalan dekat, jalan jauh. Faham? Okay, boleh faham. Okay, alhamdulillah boleh faham. Alright, so kita sambung. Okay, example 10. The diagram on the right show a pentagon A, B, C, D, E. Okay, lepas tu dia dah bagi lah. BC adalah 1/3 AE. So tulis nilai terus siap-siap. Jadi ni kat sini sebenarnya adalah 1/3 B lah. Okay, kemudian dia bagi lagi. ED adalah 1/2 AB. Maksudnya 1/2 vektor A. Kemudian dia ada bagi lagi. AB adalah A. Kini yang dah beri. And then AE adalah B pun dia beri. Okay, express CD in term of A and B. Okay, so kita nak cari CD. Kalau kita tengok CD tak ada nilai lagi. Vektor CD tak ada nilai, tapi kita boleh ikut jalan jauh. Sebab jalan jauh semua dah ada nilai. Okay, so CD adalah CB plus BA plus AE plus ED. So kalau awak tengok huruf tu berturutan ya. Dia start dengan C berakhir dengan D. So jalan kita C pergi B. Tengok dia start balik dekat B. B pergi A. Start balik dekat A. A pergi E. Start balik dekat E. E berakhir dekat D. Berdasarkan apa yang kita nak ni kan. Okay, so kita tambahlah nilai-nilai dia. Okay, CB. Okay. CB ni kalau kita tengok yang kita ada BC. So bermaksud CB adalah negatif BC. Kemudian BA. Vektor yang diberi dalam ni adalah AB. So kat sini pun kita akan jadi negatif jugalah. So negatif AB. Okay. Lepas tu tambah dengan vektor AE. AE tambah je lah sebab arah dia sama. So tak ada perubahan AE. Kemudian vektor ED. ED pun ikut arah dia. So tak ada perubahan juga dekat sini. Barulah kita convert kepada nilai dia. Okay, negatif BC bermaksud negatif 1/3 B. Negatif AB bermaksud negatif A. AE, so plus dengan B. ED plus dengan half A. Okay, then barulah awak kira. So kat sini kita akan dapat okay, 1/3 plus 1 minus 1/3. So, jadi 2/3 B. Kemudian negatif A plus half A akan dapat negatif half A. So ni jawapan akhir untuk vektor CD in term of A and B. Awak tambah vektor yang sama ya, B dengan B. So kalau tak boleh kira laju, ambil je kalkulator kan. So negatif 1/3 tambah 1 lah. Tu dapat 2/3. Kemudian yang ni negatif 1 tambah dengan 1/2. Tu dapat negatif 1/2. Okay, yang ni kita dah apply lah polygon law kat sini. Okay, next example 11 ni. Okay, so dia dah bagi Hamzah
daripada P je pergi ke atas ni vektor dia V. Yang mana magnitude dia 5. And then daripada ni reverse stream pula arah dia ke arah east, timur. Yang mana vektor dia adalah A dengan magnitude 10. Okay, so dia tanya calculate the new direction and velocity of the boat after affected by the river stream. So kita nak cari resultant vector dekat sini. So apa perlu kita buat adalah mula-mula kita cari vector je dululah. Vector A plus V, which is A plus V lah. Ataupun sebenarnya kita, tak apalah betul lah tu. Okay, sekarang ni kita nak tengok the new direction, the new direction and velocity. So velocity ni adalah dia punya magnitude. So kita nak cari magnitude dia. So kita just tambah 5 kuasa 2 tambah dengan 10 kuasa 2. Square rootkan dia. So dapatlah nanti jawapan dia berapa. Yang ni awak boleh tengoklah. Ni dah ada dah contoh dia 11.18. 11.18. Okey, untuk cari direction dia kita kena tengok sudut lah dekat sini. Sebab kalau arah utara kita boleh directly nampak lah arah dia macam ni. Kalau timur macam ni. Tapi sekarang arah dia incline kan. Incline ke decline ikut lah kan. Dia ada kecondongan. So awak kena cari dia punya sudut. So untuk cari sudut kita boleh guna trigo ratio. So kita ada opposite dengan adjacent. So kita guna tangent. Tangent theta is equal 10 over 5. Then nanti awak dapat theta. Lebih kurang 63 point. Ada 63 point something lah. Yang ni awak boleh tengah calculator lah untuk cari sudut dia. Cari sudut macam mana? Theta is equal tangent inverse 2. 10 bagi 5, 2 lah. Yang ni baru awak boleh tekan calculator. Nak tekan tangent inverse tahu kan? Tekan shift tangent. Okay. So kita tengok exercise yang bawah ni. Yang ni buat sama-sama je. Tak perlu awak buat sendirilah. Yang latihan tu kat Quizzes je. Nanti cikgu bagi link tu. Okay. So soalan dia. The diagram on the right shows vector U and vector V. Draw and label the resultant vector for each of the following. Okay, so kalau nak suruh awak lukis, tak boleh pula awak nak lukis kan kat sini kan, dekat Google Meet. Okay, yang bawah ni nanti cikgu nak awak try buat. Cuma yang atas ni lah. Yang atas ni cikgu tunjuk dulu. Okay, kita nak cari resultant vector untuk 2U plus V. Kita nak cari resultant vector 2U plus V. Yang diberi cuma U dengan V. Okay, so dekat sini mula-mula kita nak cari 2U dulu. So 2U, U dekat sini ada 4 unit. So bila 2U bermaksud kita akan buat vektor yang ada 8 unit. So buatlah vektor yang ada 8 unit. 1 unit, 4 unit, 8 unit. Okay, so ni adalah vektor 2U. Okay, then plus dengan V. So satu V je. So awak follow je. Sama je lah nilai dia kan. V. So this is vector V. So this, ini adalah vector 2U plus V. Kenapa cikgu bersambung macam ni? Sebab kita nak tengok resultant dia. Kita akan dapat dekat starting point dekat sini. Akan berakhir dekat sini. So this is resultant vector dia. So label lah ni adalah 2U plus V. Okay, untuk lagi satu ni mungkin awak dah boleh teka lah macam mana nak buat kan. So half V. 1/2 V. So V kita cuma ambil separuh je. So bila ambil separuh lebih kurang dekat sini. Kita guna kali hijau lah sebab V kan. So separuh lebih kurang kat sini. Okay, then kita tambah dengan 2U. Tambah lagi dengan 8 unit.
So resultant vector dia kat bawah ni. Tak boleh bercampur pula. Okay. So this is 1 per 2V plus 2U. Ha, ni kalau dia minta lukis macam ni lah jawapan dia. Vektor tu bila awak tambah dia mesti bersambung sebab dia mengenai jalan kan. So daripada 2U tambah V. Kena ikut macam mana je lukis. Kalau vektor U tu melintang, mesti melintang macam ni juga. Vektor B condong macam ni, awak kena lukis condong juga macam tu. Tak bolehlah ubah tiba-tiba V tu jadi horizontal pula, tak boleh. Okey. Kita tengok yang bawah ni. Express the following in term of X and Y. Okey, apa vektor AB? Kalau tengok gambar rajah ni. Vektor AB, apa nilai vektor AB? Ada siapa-siapa yang boleh buat tak? Dia dah bagi kat sini. 3AB adalah 2DC. 3AB adalah 2DC. So berapa nilai AB in term of Y? What is the value AB in term of Y? 2Y. Okay, Ain dapat 2Y. Okay, kalau Ain kata 2Y ya. Okay, so dah ada yang jawapan. So Dominic Andy dengan Ezriana betul. 2 per 3Y. Okay. So kalau ikut logik pun, kan ni Y. DC Y. So AB sepatutnya dia lagi kecil daripada DC. Sebab kita pun nampak dia lagi pendek. Vektor ni lagi pendek daripada vektor DC. Maksudnya nilai je should be lagi kecil lah. Kalau 2Y lagi panjang. So kat situ tak logik. So cara dia macam mana sebenarnya? Kita buat dulu. Dia dah bagi 3AB sama dengan 2DC. So kita nak tahu vektor AB. So AB adalah 2 per 3DC. Kita boleh pindahkan 3 tu kan. Jadi kita dah tahulah sekarang ni AB hanyalah 2 per 3 kepada DC. That's why sekarang vektor AB adalah 2 per 3 Y. So sini 2 per 3 Y. Okay, so selesai untuk vektor AB. Okey, apa pula vektor AC? Kita nak cari vektor AC. Okey, Gabriel kata negatif X. Betul ke? Gabriel. Okey, kita cuba tengok eh Gabriel ni. Kalau contoh ni X. Okey, kita tengok dulu apa vektor X. Vektor X ni vektor yang macam ni. Dia punya direction macam ni. So tak logik kalau, okey salah tengok diagram. Tak logik kalau ni pun X. Okey, tak apa salah tengok kan. So Ain kata negatif X plus Y. Okey, so tu yang betul lah. Jawapan Ain adalah jawapan yang betul. So dekat sini, kita kena faham kita nak cari vektor AC. Permulaan A berakhir dekat C. Memang kita tak boleh, kita tak ada vektor yang parallel kepada vektor AC. So dekat sini kita boleh guna triangle law ke, parallelogram ke ataupun polygon. So kita gunalah kat sini triangle. So daripada A nak pergi C, kita boleh ikut jalan jauh. A pergi D, D pergi C. A pergi D, D pergi C. So A pergi D dah lawan arah vektor yang asal. That's why dia jadi negatif X. Okay, kemudian D pergi C
follow arah dia tu tambah dengan y. Okey, so boleh faham ya? Nigel dan yang lain-lain. Okey, so sekarang C pula. Apa vektor BC pula dekat sini? Vektor BC, Nigel kata X. Okey Nigel, lagi sekali ya. Okey, kalau nak kita nak compare dengan X, kena faham adakah ni paralel? Tak, ni tak paralel. Satu, kalau paralel dia macam ni. So tak boleh dapat X directly. Tu salah lah. Sebab dia bukan paralel vektor. Kita boleh samakan dia terus. Cuma mungkin beza nilai, negatif, positif atau nilai ada 2, 3 bila dia paralel. Tapi sebab dia tak paralel, tak boleh ambil direct X. So anyone yang ada jawapan untuk vektor BC? Negatif 1 per 3 Y tolak X. Jawapan Ain hampir kepada betul. Hampir kepada betul. Hampir sajalah. Dia ada silap sikit. Silap sikit je. Negatif 1 per 3 Y plus X. Jawapan dari Hansik pun macam kurang tepat je. Aku rasa kurang tepat tu. Oh, ni cikgu soalan lainnya. Okey, jawapan yang betul jawapan Dominic Andy. Okey, nampak tak nilai Ain, Haris, Haziq hanya perbezaan negatif positif je berbeza. So jawapan yang betul Dominic Andy. Okey, so nak cari vektor BC, kita kena faham daripada B nak pergi C. Daripada B nak pergi C. So daripada B nak pergi C, kita boleh ikut jalan jauh. Okey, jalan jauh dia adalah BA plus dengan AD plus dengan DC. Okey, so kita tengok apa vektor BA. Apa vektor BA? B pergi A. Okey, B pergi A dah berlawan daripada vektor A pergi B. Tadi kita ada vektor A pergi B. Ni arah dia. So, bila berlawan, dia akan jadi negatif 2 per 3 Y. Kemudian, AD. AD pun berlawan dengan vektor yang diberi. Vektor yang diberi, arah dia ni. Tapi kita nak AD. So dia akan jadi negatif X. Kemudian plus DC. DC ni dia ikut. So bila ikut, tambah dengan Y sahaja. So kiralah. So bila kira tu dapat 1 per 3 Y minus X. So Ain dengan Haziq dah check check dia punya arah dia dan negatif positif tu. Yang lain boleh faham kan? So vektor ni mengenai jalan jauh atau jalan dekat dan cuma kena pastikan jalan yang awak pilih tu adakah dia ikut arah asal vektor ke berlawan. Kalau dia sama-sama ikut arah, ambil nilai yang positif sama dengan nilai yang diberi. Kalau dia berlawan,
ikut nilai yang jelawan tu. So, jadi negatif lah. Okay, yang terakhir. D. Apa vektor BD pula? What is vector BD? BD ni cikgu warna hijau. Negative 2 per 3y minus x. Okay, so betul. Lain dengan Hendrik. Okay, so saya dah faham kan? So vector BD adalah vector BA plus dengan AD. So, BA berlawan kepada AB. So, jadi negatif 2 per 3Y. Kemudian AD. AD pun berlawan kepada vektor asal dia iaitu DA. So, jadi negatif X. Okay, so betul lah. So, tak susah pun lah sebenarnya benda ni. Senang je. Okay, right. So, yang last adalah problem solving involving vector. Okay, by the way, yang ni ada persoalan tak sebelum kita masuk yang last tu? Yang ni ada persoalan tak nak tanya? Okay, macam tak ada eh. Okay. So, kalau ada lepas ni boleh tanyalah. Alright. Okay, let's continue. Okay, solving problem involving vector. Okay, so dia dah beri dia position vector A, B, C. Kemudian dia dah bagi vector OA tu adalah A plus B. Okay, boleh tengoklah. Dia dah bagi nilai-nilai ni. Kita tulislah dalam gambar rajah ni. So, vector OA adalah A plus B. And then OB is 3A minus 2B. Last one adalah HA plus 7B. Okay, ini untuk just peringatan ya. Untuk vektor, mesti ada curly ni ya. Kalau awak tulis A dengan B sahaja, benda tu salah. Mesti kena ada buat benda ni. Lambang cacing ni. Okay, so persoalan ni kat sini. I find the value of H where this toy car ABC is placed in a straight line. So benda ni berkaitan dengan collinear. Collinear ni ada konsep properties dengan parallel. Sama je. So kita create satu straight line baru. So ni collinear. So AB dengan C ni dia berada dalam satu line. Dia berada di atas satu vector line. So dekat sini kita boleh create what is the value vector AB which is the multiple of scalar vector AC. Scalar, skala ya, scalar. Vector AB adalah hasil darab vector AC. So K ni sepatutnya nilai dia dalam pecahan lah. Nilai dia orang kata lebih kecil dari satu. Sebab vektor AB hanyalah sebahagian daripada vektor AC. Vektor AB hanyalah sebahagian daripada vektor AC. Kalau contohlah AC tu 2, mungkin AB 1 ataupun 1.2, 1.3 sebab dia sebahagian dia daripada AC. So kita nak cari apakah nilai H. Okay, based on this relationship, berdasarkan relationship yang kita dah create ni, kita kena cari dulu apa vektor AB. So vektor AB adalah AO plus dengan OB. So dekat sini boleh tambah aje.
Cumanya, apa yang kita boleh tambah bukan vektor AO. Yang diberi adalah OA kan? So, AO adalah negatif OA. Plus dengan OB. So, barulah awak boleh tambah. Okay, jadinya negatif OA adalah A plus B. Plus dengan OB adalah 3A minus 2B. So, tambahlah kan. Awak tambah akan dapat 2A tolak 3B. Okay, tu vektor AB. Kemudian, cari pula apa vektor AC. So, sama macam tadi. AC adalah AO plus dengan OC. So, macam biasa, AO tak ada. Yang ada adalah OA. Bunyi nak lebih kurang je kan? AO, OA. Tapi, beza ya. Plus dengan OC. So, OA ni pun tadi dah ada. Adalah A plus B. Kemudian, OC adalah HA plus 7B. Okay, so dekat sini kita kumpulkan macam tadilah A dengan A, B dengan B. Cuma A sekarang ni jadi H tolak 1. Dan B pula adalah negatif 6B. Ni H, yang ni awak expand jadi negatif 1. Bermaksud H tolak 1 lah. Macam kes yang atas ni 3 tolak 1 tu dapat 2. Kemudian negatif 2 tolak B tu dapat negatif 3. So dekat sini, ini adalah vektor AB. Ini adalah vektor AC. Okay, based on the relationship yang kita dah create tadi. Based on the relationship yang atas ni. So kita tulislah. AB is 2A minus 3B times dengan K H minus 1 A minus 6B. So dekat sini kalau kita tengok K ni mengganggu sikit lah. K ni cikgu boleh tukar. Kita kalau macam ni kita susah sikit, kita tukar ya. Kita tukar K tak nak kat sini. Sebab kenapa cikgu tak nak dekat sini? Dekat sini dah ada satu variable H. Kalau kita tambah K jadi pening. So K tu kita ubah dekat sini. So relationship untuk kolinear awak boleh tukar. Skala tu dekat mana? Sama ada dekat AC, dekat AB boleh. Kalau dalam kes ni pula, AC adalah hasil darab KAB. AB pendek bermaksud AC ni akan darab dengan satu skala yang lebih besar dari satu. Contohnya, AC ni mungkin adalah hasil darab 2AB. Sebab AC lagi panjang. So, nilai K ni sebenarnya awak boleh letak dekat mana-mana, tak kisah. So, expand. So, dekat sini kita expand. Kita akan dapat 2KA minus 3KB is equal H minus 1A minus 6B. Okay, so bila dah sampai sini, kita boleh compare vector. Kita boleh compare vector bermaksud kita akan compare A dengan A. Kemudian kita akan compare B dengan B. Okay, so A dengan A kita compare bermaksud 2K bersamaan dengan H minus 1. Kita tak payah ambil vektor A tu. Kita ambil dia punya koefisien je. Vektor dia adalah A. So kita ambil koefisien dia je. Koefisien dia adalah 2K sama dengan H tolak 1. Kemudian kita compare yang B pula, negatif 3K adalah negatif 6. Ni B, vektor B.
kita ambil koefisien dia je. Negatif 3K dengan negatif 6. Okay, so dekat sini, yang ni kita tak boleh selesaikan lagi. Yang ni tak boleh selesaikan lagi, tapi yang dekat sini kita boleh selesaikan nilai K. So, kita akan dapat K is equal to. Ini bukan jawapan akhir. Kita nak cari nilai H. So, substitute lah nilai K tu dekat sini. Substitute N. So, bila kita substitute, K bersamaan 2 is equal H minus 1. And then, H minus 1 is equal 4. Then, H is equal 5. So, inilah jawapan H. Okay, agak panjang lah. Tapi sebenarnya, dia senang je. Yang paling penting kena faham, alamak terubah pula. Kena faham konsep yang ni. Hasil darab skala dengan vektor. K ni boleh je dekat, sama ada dekat vektor AB atau dekat AC. Sebab sama ada multiplication dia. Depends lah kalau AB ni adalah sebahagian AC. AC pula adalah hasil darab skala yang lebih besar kepada AB. So, multiplication skala kepada vektor ni awak boleh ubah dia punya relationship. Sama ada KAB atau AB equal KAC. Macam tu. Okay. So memang kalau problem solving ni agak complicated sikit lah. Okay, ada persoalan tak untuk yang ni? Ataupun nak cuba fahamkan dulu? Okay. Mungkin masing-masing cuba fahamkan dulu. Alright, saya rasa tu je. Tak ada dah. Betul lah. Okay, so sekejap lagi nanti cikgu akan share link quizzes. Tak banyak pun, 5 soalan je. Lepas ni boleh terus buat lah. Okay, so untuk hari ni tu sahajalah. Basically addition and subtraction ni. Okay, ada apa-apa nak tanya atau nak bercakap ke apa ke? Tak ada. Tak ada je kan. Kalau tak ada, cikgu nak screenshot dulu. Alright. So kalau tak ada apa-apa, share link nanti jawab teruslah. Okay, so siapa yang ada hari ni, terima kasih. Boleh left dan nanti kejap lagi cikgu share link tu. Okay, welcome. Tu masuk dengan slide ni lah, slide ni pun cikgu share dulu. Thank you.